Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan, salam dari Borneo dan salam madani. Untuk hari ini kita ada satu penggambaran yang cukup menarik jugalah. Mudah-mudahan penggambaran yang agak panjang juga mungkin, cuma insya-Allah memberi manfaat. Jadi hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Di mana hari ini kita akan bercerita tentang enjin diesel saja. Jadi enjin diesel kita kena paham tidak sama dengan enjin petrol. Ya. Jadi sebelum lebih lanjut saya mengulas apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan dan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang kita mau bahas di sini ialah berkenaan dengan enjin diesel. Sebelum itu saya mohon maaf kepada subscriber baru maupun yang lama ataupun netizen yang terjumpa channel saya. Ya, video ini agak lambat, lama sebabkan benda ini sangat penting untuk dibahas, sebab gara-gara benda ini boleh menyebabkan kita pomen ataupun orang lain yang terlibat dengan bengkel mungkin boleh menyebabkan kos yang akan lagi tinggi sekiranya kita tidak alert benda-benda macam ini. Tujuan perkongsian ini bukan kita nak menunjukkan kita pandai, tetapi kita cuba sharing apa yang kita tahu. Jadi insyaAllah hari ini kita akan bahas perbezaan petrol dengan enjin sepintas lalu. Kalau kita tengok petrol dengan diesel, enjin diesel dengan enjin petrol kalau kita paham bahawa dia ada spark plug, diesel tak ada spark plug. Okey. Jadi kedua, diesel ni udara masuk dulu baru dia kompres. Kalau petrol udara dengan minyak masuk sekali baru dia kompres. Nampak beza dia. So apa yang kita mau bahas pada hari ini ialah yaitu kenapa compression engine boleh lari. Compression maknanya tekanan tu. Tekanan compression boleh lari. Disebabkan apa compression boleh lari, dan apa ini kepentingan compression itu sendiri, compression engine. Maknanya piston naik dia kompres, naik atas dia kompres. Berapakah kekuatan compression, begitulah tenaga ataupun torque-nya kereta itu. Dipengaruhi juga oleh faktor-faktor lain, size piston, silinder block, size-nya panjangnya piston itu kita tidak akan bahas lebih detail. Cuma yang kita bahas di sini punca-punca compression engine boleh lari. Dan kita kena paham bila compression lari, walaupun spark plug kau tukar 10 kali pun tetap juga kereta akan gegar, tidak akan steady. Compression lari, walaupun kau tukar itu walaupun kau servis itu throttle body, kau tukar 10 kali pun throttle body, kalau compression lari tetap enjin gegar. Ketiga, ketika compression lari, walaupun coil kau baru, walaupun coil kau baru, brand bagus, original, kalau compression itu lari tetap enjin akan gegar dan susah dihidupkan. Keempat, sekiranya compression lari dalam enjin tu, walaupun spark plug kau gunakan radium tu yang spark plug yang mahal tu 1 biji sampai 100 lebih macam Almera, kalau compression lari enjin akan tetap gegar. Walaupun kau gunakan apa sekalipun quality mechanical yang boleh mempengaruhi kekuatan enjin, sekiranya compression ini lari, yang faktor-faktor lain tu akan diganggu ataupun terganggu. Sebab compression lari, enjin akan vibrate. Bukan vibrate sebab api, bukan sebab spark plug, bukan sebab minyak, sebab injektor, bukan juga sebab faktor-faktor lain macam tersumbat injektor, solenoid injektor ataupun rel. Kalau diesel pula mungkin disebabkan oleh fuel pump. Walaupun fuel pump kau ni sekarang ini bagus, walaupun kau contohnya yang sekarang ini kita overhaul ni ialah yang kita mau cerita adalah common rail, yaitu engine 4D56U. 4D56U ni maknanya common rail lah. Common rail. Kalau di Max pun sama juga, 4JK1, 4JJ1 pun common rail juga. Nissan Navara pun common rail juga. Jadi apa yang kita mau bahas di sini, apakah kepentingan compression itu kena bagus untuk menentukan tahap performance engine bagus, untuk menentukan kereta itu bilang orang pick up kuat, semua bermula daripada compression. Jadi sekali lagi saya ulang, compression ini sangat penting.
Sudah saya bahas tadi, walaupun elektrik pump kuat, injektor baru servis, spark plug yang mahal, coil yang original, ya, walaupun apa benda throttle body pun bagus, tapi kalau compression lari, engine tetap akan gegar. Jadi inilah kepentingan compression itu perlu dibahas hari ini. Kenapa compression itu lari? Dan berapakah dia punya KPI ataupun paras minimum untuk engine diesel? Untuk engine diesel, dia mesti bacaan dia 25 ke atas sebaik-baiknya. Compression test yaitu 25 bar. Kalau di bawah 20, engine tetap akan gegar. Jadi hari ini kita akan bahas, di sebelah kita ini ada diagram. Oke, di depan saya adalah engine 4D56. Ini kita akan bahas, kita tengok dulu diagram ataupun bukan diagram lah, ada sedikit lukisan untuk mungkin boleh membantu sedikit sebanyak. Coba kita tidak boleh terlampau panjang sebab mikrofon ini mungkin boleh mati tiba-tiba. Jadi kita terus kepada poin. Oke. Tajuk dia ialah punca compression engine lemas. Lemas ni maksudnya larilah. Bukan lari macam mana, maksudnya tidak mencapai tahap 25. So sekarang ini kita bercerita tentang engine diesel. Engine diesel dengan petrol berbeza. Sekali lagi saya ulang, kalau petrol minyak dengan angin masuk sekali. Kalau diesel angin saja masuk, minyak yang terakhir. Itu bezanya, ya. Oke, jelas untuk kita cerita pasal diesel sahaja hari ini. Yaitu punca yang pertama adalah kenapa compression tu engine lari. Yang pertama adalah ring piston tu sendiri haus. Yang mana dikatakan ring piston nih? Nih je ni. Ini ring macam gelang. Siapa yang tak ada gelang boleh pinjam-pinjam di sini, ada gelang, nampak? Ini ring. Ring ini duduk di mana? Bukan duduk di tangan saya, duduk di sini. Nampak ni piston? Ini piston. Dan ring ini pula ada dua, yaitu compression ada dua dan ring minyak ada satu. Ini namanya yang kecil ini namanya ring minyak. Dia tahan tu minyak supaya dia tidak lompat ke atas. Yang ring compression pula yang mana? Nih, dua nih. Nih dua. Ini ring compression. Dia tahan itu bila compression naik, piston tengah naik pergi top dead center, dia lah yang tahan nih. Jadi kalau haus, ini kan piston. Apa ini piston nih? Ini ring. Dia tahan di lubang nih. Macam mana dia mau tahan kalau dia sendiri haus di siring-siringnya nih, tepi-tepi nih? Oke, haus. Jadi kalau ring sudah haus, boleh tak compression lari? Jawapannya boleh. Oke, ini namanya ring piston. Dia duduk di ombo sini ataupun kepala ini. Ini duduk sini. Nampak ni garisan parit? Oke, kameramen rapat. Ini ring compression 1, ring compression 2, ring minyak yang ada lubang-lubang ni. Sebab itu jangan dia sumbat minyak sini, sebab ring minyak akan keluar sini. Compression tidak boleh haus. Bila dia haus, maka dia akan tenaga compression, tenaga tekanan tadi akan lari di siring-siring tepi itu. Oke, jelas. Itu yang pertama. Yang kedua, valve haus. Valve-nya haus. Haus itu macam mana? Oke, sekarang kita ada satu valve. Valve ini umpama gate lah ataupun tingkap. Tutup buka disebut sebagai valve. Oke, sekarang valve ini dia piston, ini valve. Valve-nya ada dua, satu intake, satu exhaust. Mana tolong satu orang marker pen. Oke, sekarang bila valve ini rosak. Oke, sekarang kita tunjuk dulu valve baru dengan valve lama. Oke, ciri-ciri valve baru ialah permukaan di sini dia tidak boleh tajam. Kameramen. Sini tidak boleh tajam. Ini yang baru. Oke, ini yang baru. Oke, di tangan saya ini ada baru. Oke, ini baru. Ini lama. Ciri-ciri valve yang makan dia satu, dia tajam di sini siringnya. Kalau dia tidak tajam, di lekuk-lekuknya ini dia tidak cembung. Macam ni kalau kita tengok, ini hampir-hampir sudah makanlah, dia cembung di sini. Sepatutnya dia cekung, sepatutnya dia cembung. Yang baru ni cembung ni maknanya dia melengkung keluar. Yang ini dia termasuk di dalam. Kameramen. Ini ciri-ciri valve. Jadi apabila dia cekung, dia tidak dapat tahan nih di sini. Dia tidak dapat tahan. Jadi ketika top dead center, maknanya piston tengah naik nih, sepatutnya ketika dia naik, exhaust dengan intake di sini dia tutup. Tetapi oleh kerana valve ini tipis, jadi angin compression tengah piston on the way naik ni, keluar tu angin sikit. Jadi bila berlaku letupan, bukan tenaga itu bukan sepatutnya letupan tadi oleh spark plug ni, minyak dia injek sini, diesel, dia injek letupan tadi itu sepatutnya tenaga tadi untuk menolak ini piston ni,
Menolak ini piston bila berlaku letupan, maknanya udara sudah ditekan naik atas gini, tekan naik sampai ke ujung top dead center, maka minyak injektor fuel pump akan tembak, dia akan menghasilkan bunyi letupan. Letupan itu akan menolak ke bawah piston dan menggerakkan keransap menggerakkan gearbox terus menggerakkan tayar. Tapi bayangkan kalau valve ini leak, maknanya ketika sepatutnya top dead center intake dengan exhaust patutnya dia tertutup. Okey, tertutup. Ini sepatutnya ketika top dead center dia betul intake dengan exhaust tertutup. Tetapi ini sepatutnya tertutup nih. Ini exhaust, ini intake. Okey. Ketika piston on the way naik, patutnya dia tutup, tapi oleh kerana itu valve miring atau tipis, ada angin keluar, maka tenaga menendang, tenaga menolak itu tidak kuat. Itu faktor kenapa compression boleh lari. Valve yang haus, yaitu dia tajam sudah siring-siringnya. Okey, yang ketiga valve guide yang haus. Okey, valve guide itu yang mana? Sini kameramen. Okey, ciri-ciri valve guide yang lemas yang pertama, okey, kita tengok lubang ni. Ini valve guide namanya. Okey, nampak ya. Nampak valve guide tu? Nampak? Ni. Ni kita tunjuk. Ni valve guide ni. Ni namanya bulat-bulat tempat valve duduk ni. Ini disebut valve guide. Okey, ciri-ciri valve guide yang lemah macam ini. Nampak ni? Kameramen boleh nampak ke pergerakan tangan saya? Nampak? Dia goyang-goyang. Goyang-goyang. Jadi bila kita bila kita grand valve macam mana pun kalau dia goyang-goyang, ini valve guide ni, lubang ni sudah lober, besar sudah lubangnya. Jadi bila kita grand valve pada mulanya dia lurus, tapi bila kita cek lagi satu kali tetap leaking. Contoh valve guide yang sekarang ini leaking di sini. Contohlah ini kita sudah grand valve ini yang baru, walaupun valve ini baru, tapi kalau dia lubangnya besar, ya, lubangnya besar, dia tetap goyang. Contoh yang ini kita tengok ini lagi terus, ini engine Podi 56 Pajero yang sebelah kiri kanan saya Triton, sama juga Podi 56U, yaitu fuel injection. Fuel injection pula common rail. Terbawa-bawa sudah petrol. Okey, sekarang kita tengok guide dia. Nampak? Ini contoh guide yang terlampau terus. Ini Triton lagi terus. Tengok, kameramen boleh nampak tangan saya? Nampak? Nampak gerakan tu? Nampak? Ini kalau grand valve 1000 kali pun tetap juga akan leaking. Jadi kalau guide valve ini tidak bagus, dia menyebabkan leaking. Sebab sepatutnya ni barang dia turun naik begini saja, bukan dia ke kiri ke kanan atas bawah, tidak. Dia patutnya begini-gini saja. Tetapi oleh kerana dia lari, menyebabkan dia angin tidak dapat center di sini. Masa kita grand valve dia leaking. Contoh kita buat perumpamaan yang ini. Valve guard yang bocor ini valve bagus, tetapi oleh kerana dia valve guard tidak bagus, kalau grand valve macam mana pun tidak pandai settle. Okey? Itu yang terselip. Okey, jadi sekarang kita akan tes, satu orang pemain akan tes, masukkan minyak, kita tengok. Ini dah grand valve 6 kali ni, tapi still dia masih leaking. Kenapa? Sedangkan valve-nya masih baru. Disebabkan oleh valve guide itu bermasalah. Okey, kita tengok satu orang, tidak boleh terlampau lama sebab mikrofonnya hanya bertahan 20 minit. Paling lama. Okey, kita tengok sini. Kita tengok satu orang. Okey, ini kita dah valve grand valve banyak kali. Walaupun valve-nya baru tetap leaking. Okey, kita akan tembak angin di sini. Jangan terlalu lama sebab kita ada berapa poin lagi. Okey. Tetap keluar. Okey, dah. Jadi bila dia keluar begini, mananya ketika letupan berlaku, yaitu ketika letupan berlaku, sepatutnya ini tertutup dua-dua nih, tetapi lari itu angin pergi tepi sini, maka tenaga pun tidak kuat. Ini contoh. Ini sudah pasang spring Sudah pasang spring. Ini valve guide valve baru nih, valve baru macam ni. Nampak? Mana yang baru tadi tu? Ini. Nampak kalau dia sama baru? Kalau lama dia hitam. Tapi kita sudah grand valve 6 kali, still dia masih leaking. Kenapa? Sebab valve guide yang rosak nih, valve guide dia. Mana tadi? Ini kita contoh. Nih. Nampak? Sekali lagi saya ulang sebab ini sangat penting. Jadi, kalau sudah berlaku begini, tidak payahlah buang masa. Tidak payah sudah buang masa mau gosok-gosok lagi macam Aladin, terus saya bawa pergi engineering, ganti valve guide,
grind valve satu kali, selesai masalah. Oke, jadi kalau sudah begini memang compression akan lari. Oke, seterusnya valve guide yang house. Valve guide itu yang bulatan tempat valve tu tinggal. Oke, yang seterusnya compression juga boleh lari disebabkan oleh block house. Oke, blok nih piston nih bulat. Oke, kita ambil pen. Dia bulat. Ini bulat kan? Ini piston sini. Jadi kalau house di permukaan dia, ring ini tidak dapat peluk, ini piston, patutnya dia tolak ke bawah, tapi berlaku bukan dia tolak, itu piston. Mungkin 30%, angin lari sini, 70% saja compression tenaga lari pergi ke kepala piston. Saya disebabkan ring itu house. Oke, ring ini namanya ring. Ini house. Sorry, ring pula house. Permukaan silinder tuh. Permukaan silinder. Kalau macam Ford 56 dia pakai liner. Kalau liner itu calar, kita boleh tukar liner saja. Tapi kalau kereta Project K1 dia tidak ada liner, dia pakai blok macam petrol, kena potong blok lah. Bagi besar, kalau dia besar jadi piston pun kena tukar. Itu kelemahan kereta yang tidak ada liner. Yang kereta ada liner boleh ganti liner, piston masih pakai asal, ring pun pakai asal. Itu kelebihan Ford 56. Di Max pula tidak boleh. Kalau dia sudah besar betul, kena potong blok, piston pun kena tukar, ring pun kena tukar, semua kena tukar. Oke, jadi kita bahas sekarang ini punca yang ketiga, yang keempat adalah block house. Blok ini maksudnya ini, kameramen sini. Ini contoh. Oke, ini contoh blok engine. Kalau dia calar ini permukaan, compression akan lari. Dia tidak halus. Tidak halus. Jadi compression akan lari. Macam mana dia mau tekan tu piston? Kalau angin sepatutnya tekan 100% kepala piston, tapi rupanya ring tu ada kepala blok ini kepala ni silinder ni calar. Macam ini dia tidak ada liner lah. Macam ini Ford 56 tidak ada liner. Dia terus direct pada blok engine macam petrol dia buat. Ini kira macam agak sukar juga kita lah mau ganti liner, saya tiada liner. Kita boleh tanam liner, tetapi yalah banyak lagi kerjanya. Terpulanglah dengan kita berapa banyak dia besarnya mau kita Oke. Jadi faktor yang keempat, liner house. Ini liner calar. Nih. Liner ini dia macam mangkuk, macam kita mangkuk teropong dia. Oke, sini. Liner ini macam ni. Liner dia duduk sini. Macam ini tidak ada liner, dia boleh keluar ni mangkuk. Keluar mangkuk di pinggir luar, kita boleh tukar tu liner. Jadi kalau liner itu calar, dia boleh menyebabkan compression juga lari. Yang seterusnya, oke, grind valve tidak bagus. Oke, grind valve ni ketika kita grind valve, mungkin kita grind valve hanya satu kali saja, lepas tu kita tidak tes leak lagi. Mungkin disebabkan grind valve tu mungkin kita tidak pakai ubat. Macam kita sini kita pakai grind valve ubat macam ni. Nih grind valve ni kita grind valve sampai dia daripada bunyi bising sampai tidak bunyi. Betul kita lap. Mungkin kita sudah lap, kita pakai thinner lap lagi, betul buat lagi proses kedua, bising sampai kasar bunyi, sampai dia halus, lap lagi. Lepas tu 3 kali kita buat, barulah kita tes leak pakai minyak, pasang spring. Kalau dia tidak leak, alhamdulillah baru kita buat. Mungkin juga faktor pemasangan pun boleh menyebabkan walaupun grind valve bagus, tapi kalau di grind valve tidak cantik, tidak pakai ubat, mungkin kesilapan teknikal boleh juga menyebabkan compression lari. Oke. Seterusnya grind valve bagusnya lebih kepada mekanik lah, pemasangan mungkin baru bol. Mungkin dia baru bol, mungkin dia terlepas pandang barangkali, ataupun dia baru grind valve juga. Tapi kalau guide lari, walaupun 1000 kali grind valve, kalau guide tadi yang ini tadi mana tadi? Valve guide tool house boleh juga jadi. Jadi yang seterusnya ialah yang kedua, piston head bermasalah. Ketika apa yang kita jumpa piston ni, namanya piston head tu yang ini, kepala dia ni. Ini kepala namanya piston head. Apabila ini calar, walaupun ringnya bagus, tapi kalau ini calar mungkin disebabkan oleh overheating, pembakaran, ataupun dia modify tu kereta turbo besar, mungkin dia pakai turbo Hitachi tu, dia masuk pergi kereta dia yang kecil, tekanan terlalu kuat, piston boleh pecah. Jadi piston pun boleh mempengaruhi compression lari, yaitu calar di sini ataupun dia ada crack di piston. Jadi compression boleh lari. Oke, seterusnya apa lagi? Piston head bermasalah. Yang ke-8, pemasangan ring piston itu terbalik. Oke. Ring piston ini dia ada nombor. Kalau dia masih original mungkin dia ada nombor. Tapi kalau kita sudah overhaul kereta orang, ring minyak tidak payahlah, terbalik pun tidak apa. Tapi ring minyak ini ring minyak, ini ring piston. Ring minyak dia ada lubang-lubang beginilah. Oke, di sini dia ada nombor. Dia tengok nampak ada nombor di sini. Kalau ada T biasa T. Jadi kalau dia terbalik, sepatutnya dia pasang begini.
Dia pasang yang ada huruf tu menghadap ke atas, tapi dia terbalikkan begini, tetap juga masuk. Tetapi compression juga boleh lari. Yaitu yang ada huruf tu sepatutnya menghadap begini, yang ada huruf, tapi dia tidak, dia terbalik pasang, mungkin tak sengaja kah? Dia tidak ada huruf. Yang original memang tidak ada lah. Tapi kalau kita sudah beli, dia sudah marking, itu supplier ataupun kilang sudah tag yang ada huruf, kadang-kadang T, itulah yang menghadap ke arah atas. Okey. Yang seterusnya Pak Amah, coba ambil ring piston yang baru ada ke sana. Tengok kameramen. Saya takut mikrofon saya mati. Okey. Kat situ. Jadi piston head yang apa tu tadi? Okey, bling-bling sudah mikrofon saya. Nanti kameramen bagi tahu kalau dia sudah habis signal dia. Kita akan cas dulu baru kita sambung. Okey, pemasangan ring piston terbalik. Mana ring ini dia ada nombor. Kalau nombor ini terbalik pun boleh jadikan compression lari. Okey, seterusnya. Ring piston gap sahala. Okey, dia pasang ini piston. Dia pasang ini piston tapi terbalik. Bukan terbalik, sahala. Maksudnya sepatutnya ni barang kalau kita pasang piston dia kena begini. Dia selang-seli begini. Contoh. Dia begini. Sepatutnya beginilah. Ini nampak gap ni? Dia pasang begini. Bila dia pasang begini, compression akan lari. Nah, dia lari ni gap. Patutnya kita bagi 360 bagi 3. Ini satu begini, satu lagi begini. Dia selang-seli lah. Di piston ni dia selang-seli begitu. Dia pasang selang-seli. Dia tidak boleh rata begini. Begini yang betul. Nampak? Okey? Ini yang betul. Dia tidak boleh macam ni. Ini contoh. Ini bukan mengajar lagi, ini perkongsian saja. Okey, kenapa faktor-faktor compression boleh lari? Okey? Ini contoh. Ini contoh ring piston yang kereta lain. Ini D-Max lah. Ini contoh yang barulah. Dia ada 2 ring piston. Okey? So kita akan ke sana. Ini kereta apa? Oh, ini kereta untuk Ford 56. Ini piston yang kita ambil ada piston D-Max . Jangan bilang kenapa besar betul pistonnya. Okey? Jadi pas ring piston gap salah. Okey, yang kedua 10 valve bengkok. Valve bengkok macam ni. Kameramen satu orang komen bengkok valve mana? Macam mana kita tahu dia bengkok? Dia tidak boleh keluar. Macam ni. Ini bengkok ni valve-nya ni. Ini dia salah pasang timing belt ni untuk Triton ni. Nah, dia sangkut. Nampak? Tengok yang lurus punya yang bagus, senang saya kita tarik keluar. Nampak? Inilah, ini. Ini contoh tidak bengkok lah. Jadi kalau bengkok dia lah miring lah. Ni, kita tarik keluar dengan senang. Nampak? Kita tarik keluar dengan senang. Tapi bila dia bengkok, dia akan sangkut macam ni. Bila dia sangkut, jadi dah lah bab guide-nya ni, bab guide ini agak bermasalah, sudah lubang sudah besar, bengkok lagilah keluar angin di siring-siring sini. Nampak? Nah, goyang-goyang dia. Ini contoh lah, tidak boleh. Jadi kalau bengkok juga boleh menyebabkan compression lari. Dan seterusnya ialah masalah head crack. Kalau head tu yang ini, kadang-kadang compression bagus, lari juga disebabkan crack di sini. Crack, pecah di sini. Head ni ada pecah di dalam kadang-kadang. Jadi bila dia pecah dia jadi masalah. Okey, dia pecah jadi ada masalah di sini. Okey, jadi dia bila crack compression pun lari, menyebabkan walaupun kau grand bar bagus, tapi kalau memang ada crack mungkin tidak ternampak lah. Boleh menyebabkan compression lari. Yang seterusnya ialah masalah tadi head. Okey, head bengkok sudah. Head, ini crack. Okey, yang ini pula masalah head bengkok, mungkin overheating. Jadi di sini bengkok permukaan, jadi lubang piston itu tidak dapat peluk. Tidak dapat peluk itu compression, lubang angin, lubang air. Ini lubang compression namanya. Ini compression, lubang compression. Ini lubang compression namanya, ini membulat. Kita boleh nampak dia punya satu orang komen. Coba ambil gasket, head gasket. Okey, head gasket. Cepat sikit sebab mikrofon mau mati lagi ni. Jadi bila bengkok ni head, jadi permukaan blok di sini ini blok. Ini blok. Ini blok dia tidak dapat tengok. Adakah lagi? Okey, jadi kita tengok sini. Ini contohnya ni. Okey, kameramen sini. Contoh inilah. Okey, contoh ni. Ini contoh. Ini contoh. Ini head gasket. Sekiranya head bengkok, jadi angin akan lari pergi siring, pergi air, pergi minyak kah, pergi mana kah. Jadi kalau bengkok tu headnya akan bermasalah. Okey, itu saja penggambaran hari ini. Saya rasa sebab mikrofon berkelip-kelip sudah. Berapa minit sudah? Okey, jadi itu saja penggambaran hari ini. Sekiranya video ini bagus, itulah ada 12 sebab kenapa compression lari. Mudah-mudahan idea yang serba sedikit ni, ilmu yang sedikit ni boleh memberi sedikit manfaat. Okey, itu saja. Sekiranya video ini bagus, boleh subscribe, like ataupun share. Okey, bukan pandai, tapi kita sharing apa yang kita tahu. Okey, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.